KPM. Hello, hai, Assalamualaikum. Adik-adik dan juga calon-calon SPM 2021 yang sedang menonton sekarang ini. Ini dia selamat datang ke Road to Success SPM 2021 bersama Akak Eli Arifin. Ya, macam biasalah. Ah, kat sini kita akan ajar ataupun kongsikan ke tips kepada calon-calon SPM terutamanya macam mana nak jawab kertas peperiksaan setiap ataupun setengah subjek yang diambil. Dan hari ini kita akan kongsikan kau dah nampak kat belakang ni, ah semualah. Ini dia subjek yang kita akan belajar hari ini tapi sebelum tu kita berkenalan dulu dengan guru yang akan mengajar. Jom. Cantik tak cikgu kita? Saya ingatkan nama dia mula kata nama dia Cikgu Mira. Saya ingat Mira Filzah datang tadi. Rupanya Cikgu Jamalia Azmira Kamaria. Ha, betul cikgu nama cikgu Jamalia tu? Jamalia Azmira Karima. Karima Kamaria. Suka so, hati aku je tukar. Selamat datang cikgu. Dan hari ini kita akan belajar subjek rekaan dan jahitan pakaian untuk tingkat tempat modul 2. Betul, betul tu, cikgu? Betul modul 2. Ha, okay. Dan untuk... Um, ini adalah subjek untuk menengah harian biasa. Betul? Betul? Tuhan dan okey dan uh, mungkin boleh cikgu kongsikan sedikit tentang subjek ini. tapi sebelum itu kita nak ingatkan kepada adik-adik dan juga calon-calon SPM tentang penjarakan sosial, penjarakan fizikal dan kerap cuci tangan, sanitasi tangan dan ke, uh, memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Jadi sebelum kita memulakan subjek kita cikgu, kita sanitasi tangan dulu boleh? Okey, bagi. Okay, saya mulakan dulu ya. Alright, okey. Silakan cikgu. Okey, dan selepas itu kita boleh simpan kita punya pelitok muka ni ke dalam bekas. Mana bekas cikgu? Ni ke yang comel ni? Unicorn ni. Ah, ya. Ha. Hati-hati cikgu ya. Kita kena ada penjarakan sosial. Okey. Jadi dengan itu kita nak kongsikan tentang um, subjek yang kita akan belajar hari ini, cikgu. Ha, okey. Subjek dia adalah rekaan dan Jangan jahitan, pakaian. pakaian kenapa kita kena belajar subjek ni cikgu? Apa menariknya tentang subjek ini? Selain daripada boleh menjadi usahawan wanita hmm. uh, ataupun usahawan, menjadi tukang jahit dan sebagainya. Mungkin cikgu boleh kongsikan sedikit. ah, cikgu busy hmm. tu. Masukkan <laughs> masuk. Okey. Okey, okay. sambil-sambil okay. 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 cikgu, sambil-sambil cikgu boleh terangkan pada kamera dan kita jaga penjarakan sosial. Okey. Okey. Ha ah. -ha. Subjek rekaan dan jahitan pakaian ini adalah subjek yang diperkenalkan oleh KPM untuk murid dekat tempat dan 5 sebagai subjek elektif SPM dan subjek ini bagi saya sangat-sangat bagus uh -huh. untuk pelajar yang sangat-sangat minati bidang rekaan fashion dan juga minati bidang kemahiran. Ya, macam sekarang pun kita memang sedang berfashion. Betul, macam ha, kan? Betul, setiap ha. hari pun kita akan makan pakaian berfashion. Semua orang pun suka fashion. Betul tu. Okey, jadi sebelum itu kita nak saksikan dulu video vox pop uh, pelajar murid-murid uh, berkenaan dengan subjek ni. Boleh, cikgu? Boleh. Cikgu okey ke? Okey. Okay, okay. Okey, okey. Okay. Jom hari kita saksikan. DD TV KPM. Saya suka dengan topik ini kerana ia dapat memberikan perendahan tentang pelbagai prospek kejayaan yang boleh saya ceburi. Saya berharap satu hari nanti saya boleh menjadi seorang fashion. Saya suka dengan subjek rekaan dan jahitan pakaian sebab saya dapat belajar menjahit berbagai jenis pakaian. Satu hari saya berharap saya akan menjadi tukang jahit yang berjaya. Saya menyukai subjek ini kerana saya minat di bidang jahitan dan saya yakin saya boleh membuat yang terbaik untuk subjek ini. Dede TV KPM. Okey, itu dia um, kata pendapat daripada murid-murid daripada sekolah menengah kebangsaan daripada sekolah Cikgu tu? Oh, yang tu oh, daripada sekolah lain. Oh sekolah lain, tapi ha, ada campuran dipenang. daripada Cikgu juga lah. Ah ha, tak ada, daripada video tak ada. Ah okey okey, tapi itu pendapat daripada murid-murid yang merupakan daripada tingkatan tingkat, tingkat tempat juga yang mengambil subjek ini. Okey Cikgu, um, kalau murid-murid ambil subjek ni, uh, biasanya lepas habis sekolah mereka uh, nak menjadi uh, sebagai apa pekerjaan mereka? Okey sebenarnya bidang rekaan dan jantan pakaian ini sangat meluas dia punya prospek kejayaan uh -huh. okey mungkin kita nampak uh, murid boleh jadi tukang jahit saja tapi sebenarnya kalau murid itu kreatif dia boleh menjadi seorang usahawan perke fashion Okey, dan mungkin boleh memiliki butik sendirilah. Ah, hmm. Boleh. Satu hari nanti. Orang kata, uh, they can earn money lah sebenarnya kan. Ah, betul. Sekurang-kurangnya boleh menjahit di rumah. Ah, betul so. tu. Okey, okey. Dan sebelum itu kita nak berehat dulu. Okay. sebelum kita bercerita lanjut tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali di Road to Success SPM 2021 bersama Kak Arifin di sini. Okey, kita akan belajar macam mana nak jawab kertas peperiksaan SPM untuk subjek rekaan dan jahitan pakaian tingkatan 4 modul 2 dan masih lagi bersama dengan cikgu Mira dekat sini. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak ucapkan selamat hari guru kepada cikgu sebelum terlambat. Terima kasih. Sama. Dan juga sempena dengan Hari Guru 2021 ini kerajaan telah menyarankan kempen hashtag Terima Kasih Cikgu. Jadi dengan itu kita telah menerima banyak sangat kad daripada murid-murid yang mereka buat sendiri dari seluruh Malaysia. Jadi Elia akan pilih satu kad dekat sini untuk dibacakan untuk Cikgu Mira lah. Ah, ha, yang Terima cantik di sini dan juga untuk guru di rumah ataupun di sekolah ah, ha, yang mungkin sedang menonton. Okey, saya pilih ni lah sebab dia macam kala-kala pastel macam baju saya hari ni. Jadi ini daripada Tong Jing En. Ah, ha, daripada lima berlian dari sekolah menengah kebangsaan Datuk Penggawa Timur. Oh, dia siap bagi IC number dia kat bawah ni tau. Sis nervous. Jadi kita buka boleh? Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, Oh, kena buka ribbon dia dulu. Oh, wow. Oh. Okay, jeng jeng jeng. Wow, eh jang, ada dua eh. Oh, ada dua. Ha. Cantiknya. Guru ibarat lilin menghabiskan diri untuk mencerahkan hidup orang lain. Hashtag terima kasih cikgu. Oh, ada bunga-bunga comel lah. Hmm. Okay, buka sebelah lagi. Tada! Guru, sebenar, guru sebenar, guru ke sekolah tak jemu mengajar tak lesu. Terima kasih cikgu. Oh, so cute. Tengok ni, ada ada bunga-bunga panahan-panahan cinta untuk cikgu. Ah, uh, okey. Terima kasih Tong Jing En. Okey, dengan itu kita nak meneruskan pembelajaran kita hari ini dengan cikgu Mira. Cikgu dah bersedia? Okey. Tapi sebelum tu kita berkenalan dulu dengan murid-murid cikgu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras. Betul. Kuala Lumpur. Okey, yang ada dalam talian sekarang ni, jom kita ber... ah tu dia. Ah, jom-jomlah murid-murid cikgu ni macam cikgu dia juga. Okey, cikgu mungkin boleh kenalkan murid-murid cikgu setiap seorang. Okey, yang pertama tu adalah Asila. Asila, Asila. boleh buka mic dan kenalkan Assalamualaikum, diri? Assalamualaikum Asila. Asila, boleh beri salam. Okey, okay. boleh kenalkan diri? Uh, nama saya Asina Yandi Raja Dari kelas? Dari sekolah dari kelas lima ibu urus. Okey, terima kasih. Seterusnya, cikgu. Okey, yang sebelah sila yang tengah tu Nur Izani. Assalamualaikum, Izani. Boleh dengar suara saya? Ah, uh, buka mic. Ah, uh, boleh, uh, boleh, boleh, boleh. Okey. Uh, okay. uh, nama Nur Izani binti okay. Zaidi okay. Nizam. Dari kelas? Kelas 5 Ibu Nurus. Alright, terima kasih. Okey, okay. seterusnya Aina. Aina, Assalamualaikum Aina. Boleh dengar suara cikgu? Dengar dengar. <laughs> Okey, kenalkan diri. Nama saya Nur Aina Sofia. Dari, dari kelas. <laughs> Itulah. Dari kelas. <laughs> kelas mana Aina? Oh, dari kelas lima ibnu juga. Ah, satu kelas semua. Ah, okey okey, seterusnya terima kasih okay, Aina. yang dibawa Aina tu Haifa. Assalamualaikum Haifa. Assalamualaikum cikgu. Nama saya Haifa Nasrah Zakaria dari kelas Nurul Nurul. Alright. Okay. Terima yang kasih. Ya, akhir sekali tu Shazlina. Shazlina. Assalamualaikum Shaz. Waalaikumsalam. Uh, nama saya Norisha Zindah binti Zikifli dari kelas 5 Ibn Rus. Okey, okay. terima kasih semua. Lima orang cikgu semua ah, sekali? Ah, lima orang. Seorang lagi tak dapat hadir sebab tak sihat. Ah, Okey, tak okay. apa. Kadang-kadang kekangan apa? kesihatan pun kita tak boleh nak dijangkakan. Baik, cikgu. Cikgu mungkin boleh mulakan pelajaran kita sebab kita dah berkenalan dengan murid-murid cikgu ni. Okey, murid-murid semua dah bersedia dengan cikgu Mira. Boleh angguk. Okey, right. dah bersedia. Kita mulakan dengan modul dua hari ini. Okey untuk pembelajaran uh -huh. rekaan dan jenter pakaian tajuk uh 4. -huh. Okey. Murid-murid di rumah dan juga murid-murid saya di Google Meet bersedia semua? Okey, kita teruskan. Okey, lihat dulu profil. ah, uh -huh. Cikgu Azmira kat sini. Okay. Cikgu Cikgu okay. boleh pandang ke kamera sikit. Okay. Ha. Ah, oh, nampak saya dari SMK Cheras. Eh. Okey. Okey, kita lihat dulu standard Kandungan dalam modul 2 rekaan dan jahitan pakaian tingkat 4, okey. Nama tajuk ni ataupun modul ni adalah bahan dan alatan jahitan. Okey, 2.1 keselamatan diri alatan dan tempat kerja, 2.2 penggunaan bahan jahitan dan 2.3 penggunaan dan penyenggaraan alatan jahitan, okey. Boleh faham ya? Kita okay, teruskan. Baik, kita lihat satu persatu bermula daripada modul ataupun standard pembelajaran untuk 2.1 keselamatan diri, alatan dan tempat kerja. Okey, yang pertama, peraturan keselamatan diri, alatan dan tempat kerja. Kedua, budaya kerja selamat. Okey, ketiga, jenis kemalangan. Keempat, langkah penjagaan kemalangan di tempat kerja. Dan kelima, brosur budaya kerja selamat. Okay, saya teruskan. Murid-murid, okey murid-murid di rumah. Baiklah 2.2 wow. penggunaan bahan jahitan. Okey, kat sini ada tiga je pecahan dia. Jenis bahan jahitan, jenis dan penggunaan bahan jahitan dan yang ketiga adalah pemilihan bahan jahitan yang sesuai. Okey. Kita lihat pula 2.3 penggunaan dan penyenggaraan Alatan jahitan. Okey, yang pertama mengenal pasti jenis alatan jahitan. Yang kedua mengelaskan alatan jahitan mengikut kategori. Ketiga menerangkan bahagian mesin jahit. Keempat menjelaskan penggunaan dan penjagaan alatan jahitan. Kelima mengaplikasikan penggunaan dan penyenggaraan mesin jahit dan yang terakhir adalah merancang jadual kerja penyenggaraan mesin jahit. Baiklah, kalau murid-murid sekedar melihat kat atas meja ni ada beberapa peralatan, hmm. okey. Ia ini sesuai sangat dengan modul yang kita nak perkenalkan hari ini. Okey, jadi ini semua alat jahitan cikgu ha, cikgu yang nak memang wajib. Memang wajib ada. Okey, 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 okey. Okay, okay. Yang pertama, kalau kita masuk di bengkel, dia kena make sure kita ada penjagaan sosial je Ah okey. <laughs> Betul tu. Yang pertama kalau masuk di bengkel jahitan, mesti ada peti pertolongan cemas. Okey. Okey. Sebab bila kita menggunakan alatan dan mesin-mesin ni kita tak tahu kalau tiba-tiba kita terluka dan sebagainya. Okay. Sekurang-kurangnya ada peti pertolongan cemas yang dapat membantu kita merawat luka tersebut. Mm -hmm. Kalau luka yang kecil lah, mm -hmm. kalau luka yang Uh, besar yang memudaratkan mungkin kita boleh berjumpa doktor. Okey. Okey. Jadi dalam ni okey biasanya mesti ada plaster. Mhm. Uh -huh. Okey. Ah uh, yang ni macam koyok ni. Kena bawah sikit je tu. Tak nampak okay. kat kamera. Ah ha, gitu. Okey, yang ni kalau ada uh, pelajar dengar-dengar ah, ha, sebagainya. Okey, bertampalah kat tempat yang sakit tu. Okey, kapas ni kalau ada yang luka tapi dia punya pasangannya misi kita cuci dahulu luka kemudian okey okay, saya letak sekejap ya mesti ada ubat kuning ubat okay. kuning iodin ah betul tu sebab kita akan sapukan kat tempat luka okay. sapukan dulu pada kapas Kemudian mesti ada plaster lah okey okay. untuk kita lekatkan kapas tersebut okey ada pembalut ataupun bandage okey Ha. Kat sini so, ada ubat uh, sapu. Krim? Ah, ya, yeah, krim. Okey. Kalau ada bahagian yang lenguh lah. Okey, bila kita menjahit ni biasalah mungkin lenguh dekat leher dan sebagainya. Ha -ha. Jadi, mungkin kita boleh apply ataupun aplikasikan pada tempat yang sakit. Ya, yeah, Okey, okey. Okay. Faham. Iodine. Iodine tu letak dekat ni lah. Ah, ha. kat tempat luka ha. lah. Alright. Alright dari sini cikgu? Seriusnya. Tak apa cikgu boleh biar je dekat situ. Okey. Ah sebab aa, yang dia yang ini saya dah tunjuk tadi aa, plaster okay. dan sebagainya. Okey. Tak apa. Okey, saya nak tunjukkan alat dan bahan jahitan. Okey, yang ni adalah peralatan sangat-sangat penting baik. bila kita menjahit. Tak ada peralatan ni kerja-kerja menjahit kita akan terganggu. Mm -mm. Yang pertama ah ini memang kawan baik tukang jahitlah. For <laughs> fashion yeah. sebab kita Selu. akan memulakan kita punya aa, rekaan tu dengan mengambil ukuran badan. Aa, Tanpa tak ukuran alih. badan. Ah ya betul memang kita kena letak kat leher. macam macam lah Jangan rasa segan pula nak letakkan di leher sebab ini sangat-sangat sinonim dengan seorang pereka fesyen. Sebab kita nak ambil ukuran badan. Ukuran badan ni sangat penting mm -hmm. sebab kalau salah ambil ukuran badan tak jadi satu baju tu. Betul. Okey, <laughs> lepas saiz tu pula. lepas dah ambil ukuran badan kita okay. perlukan Bum alatan baris. mengukur. Okey. Oh. Alatan mengukur ni ah macam ni adalah senjata lah untuk okay. seorang pereka okay. fesyen. Okay. Sebab kita kena draft pola semuanya kena ukur menggunakan peralatan tersebut. Okay. Ini adalah pembaris sesiku. Okey. Ini adalah pembaris lurus. Ha. Uh -uh. Okey. Kemudian pembaris melengkung. Okey. Okey, untuk bahagian badan melengkunglah sebab badan kita ni bukannya segi empat. Betul. Okey. Okey, ini untuk membentuk bahagian yang melengkung seperti garis leher dan juga uh, lubang lengan. Oh, tak nampak dia halus. Okey. Okay. Okay. Uduk sinar eh. Ya? Okey. Kemudian mesti ada alat alat yang tajam macam ni. Cekup panas sini Ah. Okey. Alatan menggunting. Sebab bila kita dah mendraf pola, dah mengukur, Aa. kita perlu menggunting pola. Okey, ini adalah gunting kertas. Okey. Okey. Dan ini pula adalah Kain. gunting fabrik ataupun gunting kain Hei, lah. Gunting kain tak boleh gunting kertas kan? Ah betul. Saya pun nak cakap pasal tu. Oh. Okey, kita nampaklah dia punya perbezaan. Memang kedua-duanya gunting. Okey, tapi kalau gunting fabrik ni kita gunakan untuk gunting kertas, ha? nanti gunting ni lama-lama akan tumpul dan oh. harganya pun sebenarnya agak mahal. Ha -ha. Kalau macam ni pun melebihi RM50 sebenarnya. Okey. Okay. Dan satu lagi pantang gunting ni jangan jatuh. Kalau ah. jatuh memang otomatik dia akan tumpul. Oh ya ke? Ha. -ha. Boleh Sebab eh? mungkin dia punya skru kot longgar. Ah. ah. Jadi kita beli mahal kita kena jaga dia dengan cermat. Okey okey. Okay. Kemudian ada kat sini. Okey. Ini adalah gunting uh, benang sniper ah uh, ataupun gunting benang. Mm hmm. Okey. Kecil je peralatan dia. Ini adalah gunting trimming. Itu <laughs> ah. trimming okay, ini... ke cikgu? <laughs> okey, ini kita nak trim bahagian-bahagian uh, mungkin bahagian yang kecil lah. Mm -hmm. Dekat bahagian kola. Okey, okay, Okey. Mm -hmm. okay. Lepas mm. tu Mati mesti ada gunting tu, tu. Ah, jarum peniti. Ini halus sikit lah. Okey. Okay. Jarum peniti ni selain daripada kita sematkan pola pada fabrik, okey. Kalau kita nak apa ni nak mengacu pakaian tu pada dami okey kita nak suai padankan pakaian pun kita akan gunakan jarum peniti, jarum peniti. ni ya ini okey okey ini adalah tweezer Yang ini kita gunakan untuk memasukkan benang pada mesin jahit tepi. Okay. Ha, sebab mesin jahit tepi tu kalau kita buka mesin jahit tu, dia punya peralatan tu um, kecil kecil okay. Jadi kita nak tarik benang sebagainya Susah. tak boleh guna jari. Okey, satu takut bahaya, satu Aa. lagi takut tak boleh nak capai benang itulah. Aa. Ya, jadi bila kita gunakan tweezer ni okay. lebih mudah nak tarik benang. Okey okey okey. Okey, ada perbezaannya. Boleh saya alih sikit tak? Minta maaf. Aa. Boleh. Okey. Uh, perbezaan antara bahan dengan alatan ni, mm -hmm. alatan adalah barang yang kita gunakan dan dia tidak habis. Aa. Okey, kalau bahan ni kalau kita gunakan pada satu pakaian, nama lama dia akan habis. Mm -mm. Bahan utama yang paling penting dalam menjahit pakaian adalah fabric okay. ataupun kain lah. Okey, fabric. Saya bawa contoh kat sini. Sebab kita akan belajar tentang fabric lebih terperinci lagi untuk modul tiga oh. nanti. Okey, jadi cikgu kat sini bawa uh, yang paling uh, penting adalah penting benang lah. Okey, paling uh -huh. pentinglah. Uh, kalau kita nak jahit pakaian tu, fabric mesti padan dengan Benang. benang. Kalau okay. tak ada benang dan fabrik tak akan terjadi satu pakaian okay. tu. Okey. Okey, kat sini pun kita tengok benang macam-macam saiz, okey, macam-macam jenis, macam-macam uh. warna. Warna pula mengikut fabrik tulah. Uh, uh. Jadi mestilahlah uh, murid kena padankanlah a uh, fabrik tu dengan benang. Okey, kat sini ni benang kapas. Okey, ini benang untuk kita jahit tepi, mm -hmm. okey. Okey, kat sini a uh, ni kawan baik benang lah. Kita mesti ada Sekoci. okey sekochi nama, ha, nama dia sekochi dia, aa, dia Sekoci. Cik, cik rendah sikit tu ha, ah tak nampak okay, sorry. ah okey sorry okey dengan gelendong jadi gelendong ni kita masukkan benang okey okay. okay, gulung-gulung-gulungan ha, dia ah gulungkan dia tapi kena masuk dekat mesin jahit lah. okey okey gulungkan dia bila penuh macam ni dan benang pada uh, gelendong ni pun kena sekata juga kau tak sekata nanti takut bergumpal waktu aa. kita menjahit kemudian nak masukkan dia pun kena masukkan betul-betul <laughs> Saya rasa murid-murid sedia maklum ya. Okey. Murid-murid dalam talian okey ke tu? Mana nampak? Okey. Semua okey? Ah okey. <laughs> Kusyuk dia tengok uh, cikgu terangkan satu persatu. Okay. Okey, uh. ha? masukkan macam ni sebab dia ada bahagian-bahagian kena selitkan benang tu. Cikgu murid-murid dalam talian ni memang dah pakar ke tentang uh, alat-alatan cikgu? Ah insya-Allah. Insya-Allah. Insya-Allah dah sebab Ajar. mereka dah mula menjahit dah. Ah okay. bagus. Okey, okey. Begitulah okay. cara pasang dia. ah betul. Okey. Ha, pasang dia. So, ah, jadi, dah, tu jadi kalau dah jadi sekawan benda tu nama apa? Tak ada dah. Ah, tak ada dah. Tak ada nama dah. <laughs> Memang nama dah dia asasnya begitulah. lah. Ha. Okey okey. Okay. Hmm, okay. Okey, seterusnya butang. Okey. Butang, okay. butang kat sini saya ada beberapa contoh lah. kalau butang pun dia macam benang juga. Okey. Oh, baru. banyak sangat dia punya pilihan dekat pasaran. Uh -huh. uh, ini boleh dikatakan sebagai hiasan juga lah. Selain daripada ia membantu kita untuk memudahkan kita memakai mm -hmm. dan uh, menanggalkan pakaian. Okey, ha, ini kecil sikitlah. Okey, butang. Okay. Butang. Ini butang ni ada empat lubang. Okey. Okey, ini butang uh, bulat nipir lah. Mm -mm. Okey. Yang ni. Okey, dia ada dua lubang. Mm -hmm. Okey. Yang ni pula jenis bertangkai. Kau kita tengok dia macam ah, button mushroom lah. Okey. Ah, Okey. Kecilan, lah, minta maaf ya. murid boleh nampak. ya? Okey. Dia nanti ada dalam kertas peperiksaan ada tanya jenis-jenis ah, butang. Ah ada, kan? memang ada. Oh pasti. Ah, nanti lah. kita tengok contoh soalan Sebab macam mana. Tu kita kena ber, uh, ingat dan tahu nama-nama butang. Ah ini. betul, kena okay, ingat okay. dan tahu jenis-jenisnya. Okey. Ini jenis, okay. Ni okay, jenis okay. bertangkai. Selalunya ni sesuai untuk uh, apa ni? Butang baju kurung lah. Mm -mm. Macam ni. Okey. So, Ini butang, butang katuk. Patuk. Katuk. Katuk. Ah ha, Butang katuk. Dia ada bahagian soket dengan conet dia. Ha. Conet. Oh. Ha, ha. <laughs> Nama dia. Ah ha, Soket dan conet. Nama dia pun comel kan. Ha. Macam dia punya butang ni ha. jugalah. Ha. Okay. Ha. Lepas tu. Okey dah. Okey seterusnya. So, okay, sure ni ada zip jenis-jenis zip, Jenis -jenis zip. Okey, zip biasa ni mm -mm. Uh, selalunya kita jahit pada skirt mm -mm. Okay, pada seluar kalau pada seluar tu dia lebih pendek sikit lah kadang-kadang tu dia punya ukuran dan dia ada banyak ukuran juga lah macam ini lebih kurang 20 cm okay. ataupun 8 inci Okey. Okay. ada pelbagai warna juga uh -huh. Okey. Uh, kat sini ada zip yang lebih panjang ini selalunya kita jahitkan pada dress lah Okey, pada gaun. Ah, ha, ni zip sorok sebenarnya. Kalau oh. ini tengok saya pakai baju ni tak nampak zip kan. Ha, ha. Ha, tapi sebenarnya bahagian belakang dia ada zip, itu zip sorok. Oh. Jadi keistimewaan zip ni kalau kita pakai, pakaian memang tak nampak langsung dah zipnya. Ha, ha, ha. Dan kalau Kesibuk. nak jahit pun ha? ada dia punya tapak zip yang khas untuk, ha, untuk khas menjahit zip sorok. Okey. Okey. Ah, oh. ha, pun ada banyak ukuran juga. Okey kalau untuk pemakaian uh, dress ni kita mesti ukur zip ni daripada pangkal leher kita sampai melebihi paras pinggang uh -huh. hingga mencecah paras punggung lah uh -huh. Kalau pendek zip tu nanti susah nak pakai baju <coughs> kan. <coughs> dia tak muat pula. Okey dan yang ni pula ini adalah zip uh, lah Okey. Oops. Ah uh, dia panjang. Minta maaf saya rendahkan sikit. Ha. Uh, ya panjangnya uh -huh. ni zip tu apa cikgu kasut ke? Ah uh, jaket. Oh. Ah uh, bahagian depan jaket tu Oh, ha, kalau kita perasan sebenarnya ni ah, pun dia boleh potong juga tau. Kan oh. ha, ah kadang-kadang kalau kita beli zip yang panjang macam ni, kita boleh potong dan ada cara nak matikan jelah. Oh, ni ke? Saya baru tahu. Jap eh. Ah, ha, ini boleh buka, dia boleh tanggalkan. Ah, kalau ya, kita pakai jaket kan, ha. kan. Hmm, Sama lah. Dia punya fungsinya, ah. hmm, dia boleh pasang balik. Okey, okey, okey. Okey. Ah, ha, dan zip balik. Ah, ha, yang okay. ni pun ada banyak jenis juga ada yang jenis metal macam ni jenis uh -huh. besi dan ada juga jenis plastik lah okey okey eh saya tertinggal ada tadi ada gerigi-gerigi cikgu ah ya yeah, betul ada gerigi dia ah saya tertinggal ah, apa ah, kapur bahan tadi eh sorry alatan ah. okey kapur ni khas untuk menanda waktu kita mendraf pola. Uh -huh. okey sangat-sangat penting sebab kadang-kadang kita nak pindahkan apa-apa saja garisan pada pola tu kita gunakan kapur okey okay, ah, roda surih tapi mm -mm. ni dengan kertas surihlah saya tak bawa. Mm -mm. Okey, padankan dia dengan a uh, kertas surih. Okey. Okey, ni juga kapur. Kapur. Kapur tukang lah kita panggil. Saya ingat a uh, eyeliner yang warna putih <laughs> <warta> tu tu. <laughs> Jangan cuba macam tu ya. Okey okey, nanti rosak muka nanti. Ha betul. Ha. Ini adalah kapur uh, dalam bentuk pensel. Okay. Ini kapur dalam bentuk um, segitiga lah. Ah, ha, yang, okay. yang memang dia tak ada ni lah. Ah, ya, dia tak ada pensel lah. Okey, okey. Okay. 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 Uh, kalau sahaja. pensel ni, kita kena asah dia ataupun kita boleh tarik ni. Tarik benang dia? Ah, uh, untuk uh, bagi dia Sabut ke bawah lah lagi lah. Ah, ah, ha, ha. okay. uh, kalau yang ni kita boleh asah. Kalau yang tepi oh. ni dah, tum, dah tumpul, kan dah bulat, ha. kita ambil pisau, kita asah perlahan-lahan. Oh, okay. tak, okay. tak ada masalah. Okey. Okay. Dan seterusnya apa, hmm. apa ni seterusnya, apa penetas? Ah, ha, penetas. Yang ni sangat-sangat penting kalau tersalah jahit. Kadang-kadang tu pelajar baru kan, ha. baru menjahit tu tersilap dan sebagainya. Ah, ha, kalau cikgu suruh buka jahitan, kena buka guna peretas. Penetas. Okey. Ah, ha, satu lagi kita boleh gunakan waktu kita menjahit lubang butang, ha. okey, nak tebuk lubang butang tu pun boleh guna peretas juga. Ah, oh. ha, selain daripada kita guna gunting trimming ni, ah, ha, kadang-kadang tu takut kita terlajak kalau ha. kita guna gunting. Ha. Okey, kalau guna peretas ni lebih mudahlah. Ha, okey okey okey. Okay. Itu dalam kotak tu apa cikgu? Dalam kotak. Dalam kotak sebelah butang tu. Uh, ah, okey tertinggallah cikgu bagi ingatkan <laughs> saya. Okey ni jarum menjahit uh, untuk mesin jahit industri. Okey. Okey okay. okay, mesin jahit industri ni pun jarumnya ada banyak jenis jugaklah. Okay. Macam mesin bot ni saiz 9. Uh -huh. 9 selalunya untuk fabrik-fabrik oh. yang lembut. Okey macam sutera, mungkin uh. chiffon. Uh -huh. Okey. Ah uh, dia punya apa ni, nombor... Cikgu ada boleh stay sini. dulu, tunjuk ke kamera. Ha, ah, Okey, sorry. Pening ah, kamera tu, ikut cikgu punya <laughs> tangan. <laughs> hmm, ah, ah. Ada dia punya nombor dekat sini. Okay, okay. Kalau kita dah terkeluar daripada kotak dan tak tahu dia cikgu, punya... Cikgu, sekejap, cikgu. Stay, cikgu. Stay. Ha, ah, Okey. Okay. Kalau tak tahu dia punya saiz, okay. boleh kejap, tengok ah, saiznya dekat belakang jarum ni. Okay. Dan cara masukkan jarum kat mesin jahit pun sangat-sangat penting. <laughs> Kalau tersalah masuk jarum pada mesin jahit hmm -mm. kita perasan nanti jahitan tu akan melompat-lompat ah, benang dia oh. tercabut ah betul bahaya juga ah, ke Ah sebab cara masukkan jarum tu salah pada mesin jahit. Oh. Ah dan mesin jahit industri dengan mesin jahit biasa ni yang ah. mudah alih tu kita gunakan jarum yang berbeza. Okey okay, cara masukkan pun berbeza. Oh. Kalau mesin jahit industri dia punya lubang jarum ni sebelah tepi. Okey ah Industri okay. In okay. kalau mesin jahit biasa uh, dia sebelah hadapan kita hadapan. masukkan jarum. Oh okey. Hmm. Oh industri dengan yang biasa beza dia cikgu? Okey, industri ini selalu guna kat kilang-kilang. Okay. Yang memang untuk buat bisnes lah. Uh, ah yeah. ya, sebab banyak -banyak dia lebih pukal lah. Ah uh, yang pukal okay. dia lebih laju. Okey. Okey. Dan boleh jahit uh, lebih banyak lah, heavy duty lah kita panggil. Ah, uh, dia tak cepat rosak uh, lah. Kalau yang portable ataupun mudah alih tu. Itu sendiri. Uh, untuk sendiri dekat rumah ataupun dan macam dia mudah alih kan ya, ah dan juga mungkin mana -mana untuk kat kampung-kampung kampung, ah, ah yang yeah, nak betul jahit tu. mesin jahit sikit kan kan ah, ah. okey okey so ada okay. berapa jenis mesin jahit pula cikgu ah mesin jahit nanti ah, saya akan kenalkan dekat modul oh. tapi sebenarnya ada banyak memang okay. ada banyak kalau mesin jahit biasa ni okey mesin jahit industri mesin jahit ah, mudah alih okey okay. lepas tu mesin jahit tepi okay. untuk kita kemaskan bahagian-bahagian fabrik kalau kita guntingkan yang benang benang keluar-keluar tu kan. Okey, jadi dikemaskan dia potong aa? bahagian benang, bahagian benang. bahagian fabrik yang apa ni yang terkeluar tu dia akan kemaskan. Okey. kelimlah kelim. Ah ya yeah, macam kelimlah. Lepas tu aa, mesin jahit depan butang aa. dan juga mesin jahit sulam. Ah, ah faham. Dan di persudian tangan ada mesin jahit jugaklah. Ah. Dia ada mesin jahit sulam yang berkomputer. Harganya oh. memang agak mahal. Ah, aga, Okey. Tapi harga dia pun cantik sangat ah, sebab kita apa ni kita macam setkan dia punya jahitan tu pada komputer tersebut Jadi dia, dia buatkan jalannya dia buat sendiri. Kita tak payah buat apa-apa. Ha. -apa. Ah. Okay. betul. Okey cikgu. E, itu sajalah tentang Itu juga dan bahan. Okey tapi uh, harga kata kos untuk mesin jahit dan juga bahan, -bahan alatan itu pun mahal juga cikgu kan? Oh ah, ya yeah, mahal juga tapi untuk uh, satu pakaian tu satu baju tu mm -hmm. dia bergantung pada fesyen, mm -hmm. bahan apa yang kita gunakan. Mm -hmm. Okey, fabrik apa? Okey. Kalau ada hiasan-hiasan mungkin lagi mahal lah. Mungkin Aa. ada manik, lah, buci dan lah sebagainya. Jadi, Aa, kos dia lebih tinggi lah. Jadi kalau dekat sekolah, murid-murid memang uh, dah disediakan alatan-alatan ini -alatan dan juga mesin jahit ini? Ya, yeah, betul. Memang dah disediakan. Aa. Tapi mesin jahit pun bukan semua ada dekat sekolah lah. Oh, Aa, macam ya, mesin jahit sulam sebab kita kurang... Uh, apa ni okay. menggunakan jaitan sulam tu dia tak ada lah ada. Alright. Hmm. Okey, kita nak cerita lanjut lagi tentang uh, alatan jahitan ini di dida dalam kertas soalan pula cikgu, kan. Uh, yeah, ah ya betul. Ah dalam kertas peperiksaan pula dan Cikgu Mira akan kongsikan macam mana nak jawab soalan peperiksaan untuk subjek rekaan dan jahitan pakaian uh, di uh, tingkatan 4 modul 2. Tapi sebelum itu kita rehat dulu boleh Cikgu? Okey boleh. Alright. Kita kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Det TV KPM Det TV KPM Alright, kembali di Road to Success SPM 2021 bersama Akha Eli Arifin dekat sini dan hari ini kita akan belajar dan mengetahui macam mana nak menjawab kertas peperiksaan untuk subjek reka rekaan dan jahitan pakaian. Ah, kali ini Cikgu Mira kita akan ajar untuk tingkatan 4. Modul 2 dan masih lagi dalam talian bersama dengan kita adalah murid-murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras Kuala Lumpur. Okey, Cikgu Mira dah bersedia? Ah, ya, yes, saya dah bersedia. Okey, jom kita mulakan. Okey, murid-murid semua dah bersedia? Boleh angguk? Okey, kau dah bersedia okay, semua. Murid-murid di Google Meet dan juga murid-murid di rumah. Uh -huh. Cikgu Azmira akan mulakan. Okey, uh, modul kita hari ini dengan ulang kaji bahagian 2. Okay. Modul 2. Uh, modul 2, uh -huh. bahagian A. Okey. Jom kita saksikan. Cikgu teruskan. Okey tajuk dia masih lagi bahan dan alatan jahitan. Okey. Okey. Okey, kita boleh uh, tengok dulu soalan. Cikgu baca kat sini. Cikgu boleh ke ke ke, ke kiri sikit ah ha, gitu. Okay. Berikut adalah cara merawat melecur dan melepuh. Ha. Okey. A balut bahagian yang melecur atau melepuh dengan kain kasa steril. Uh -huh. B lalukan Bahagian melecur pada air supaya sejuk. C. Dapatkan rawatan doktor jika kemalangan teruk. Dan D. Tutup bahagian yang menggelembung dengan kain kapas agar gelembung tidak pecah. Okey. Okey. Ini dia punya soalan. Soalan ini adalah suai padankan okay, antara rajah dia dengan dia punya penyataan. Mm -mm. yeah? Okey, ada siapa-siapa nak cuba kat sini untuk jawab soalan ini? Ha. Atau cikgu boleh pilih? Cikgu pilih? Ha, Okey, Haifa ha. boleh cuba? Okey, awak uh, tengok dekat sini, okey, gambarnya, okey, dan juga penyataan. Yang mana satu pernyataan yang boleh disuaikan dengan gambar tersebut, dengan rajah tersebut? Ya. Yang soalan satu, jawapan dia B, lalukan bahagian yang melecur pada air supaya sejuk. Okey. Nombor dua, nombor Seriusnya? dua A. Okey. Dan nombor tiga, Hmm? Dan, dan yang last sekali, D. Okey, kita tengok dulu jawapan dia. Betul ke tidak, Haifa? Jawab untuk soalan bahagian A, nombor satu. Okey, betul. B, eh? lalukan bahagian yang melecur itu pada air sejuk. Okey, kemudian A, kita balut bahagian yang melecur atau melepuh dengan kain kasa steril. Berikutnya, jumpa doktor lah kalau kemalangan tu teruk. Dan akhir sekali, tutup bahagian yang menggelembung itu agar gelembung tidak pecah. Okey, murid-murid semua bersedia untuk soalan seterusnya? Okey, baik. Cikgu akan teruskan. Soalan nombor dua. Okey. Ha, yang tadi tentang apa ni kemalangan di tempat kerja ataupun di bengkel yang ini berkaitan dengan alatan menggunting. A eh, sorry. Nak baca dulu soalannya dulu eh. Okey, berikut adalah jenis alatan menggunting. A. Peretas. B. Gunting fabric. C. Gunting zigzag. Dan D. Gunting trimming. Padankan alatan menggunting itu pada kegunaan yang betul dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang yang disediakan. Okey, kita lihat alatan menggunting ni dan kita padankan dengan dia punya kegunaan. Okey, lihat betul-betul. Okey, saya nak pilih Syazlina boleh? Syaz. Okey, untuk jawab soalan ni boleh Syaz, okey? Boleh boleh. Okey, terus jawab. Ah, uh, yang pertama tu D. Okey. Uh, yang kedua D. C. Yang ketiga Baik. A. Alright. Ah, uh, yang keempat sekali B. Okey, kita tengok jawapan Syazlina betul ke tidak? Okey. Okey betul gunting trimming digunakan untuk trim kelim dan penjuru fabrik okey sebab uh, dia punya apa ni jawapan pun ada perkataan trim okey kita dapat kena pastilah ada pun jawapan okey seterusnya menggunting tepi fabrik supaya kemas C gunting zigzag. okey Gunting zigzag ni fungsi dia macam kita jahit tepi jugalah ini eh. Ah dia dapat gunting bahagian-bahagian benang yang uh, berjerumbai kita panggil. Oh, okey okey. Okey, kemudian okey digunakan untuk membuka jahitan yang salah atau jahitan sementara. Uh -huh. Okey, sudah so tentulah jawapan dia pertas. Okey, sebab kita akan buka jahitan yang salah kalau kita tersalah jahit. Kemudian akhir sekali adalah gunting fabric okey sebab gunting fabrik ni digunakan untuk menggunting apa saja jenis fabrik tebal ataupun nipis okey murid-murid di rumah dan di google meet a ah, cikgu Miras, ah, teruskan ya cikgu saya ingatkan nama dia penetas rupanya peretas ah ya yeah. nama dia peretas penetas apa penetas telur ayam hmm. tapi kadang-kadang pun kita sebut penetas jugaklah ah okey okey saya teruskanlah okey soalan nombor tiga. Okey, soalan ni dia berbeza sikit dengan soalan yang satu dengan dua tadi. Ini adalah soalan betul ataupun salah. Okey, kalau murid-murid uh, uh, apa ni jumpa soalan macam ni waktu menjawab periksaan, okey pastikan uh, kamu semua menjawab kesemua sekali kotak ni sama ada jawapan tu betul, tandakan betul. Okey. Kalau salah pun kena tandakan pangkah pada ruang jawapan tu. Kalau yang salah tu kita biarkan kita tak akan dapat markah kat sini. Okey, kat sini lima markah. Soalannya, berdasarkan pernyataan berikut, tandakan right okey bagi peraturan keselamatan di bengkel jahitan yang betul dan pangkah yang salah dalam petak yang disediakan. Okey, Asila boleh cuba Asila? Betul dan salah? Okey. Boleh. Okey, boleh. Ya? Okay, happy Asila. Okey. Uh, tak nampak soalan. Tak nampak soalan? Ah, dah nampak dah. Ah, tu dia. Okey, dapat. Nampak tak? Ah, dapat, nampak nampak. Ah, okey. Ah, nombor satu tu jawapan dia betul. Okey, kita nampak. tengok ah. Eh. Okey, betul. Menjaga kebersihan bengkel jahitan pada setiap masa. Memang kita perlu jaga bengkel jahitan supaya bersih, kemas, okey dan tidak bersepah. Kalau okay. bersepah kita pun tak selesa kan nak buat kerja. Okey, okay, seterusnya tidak melakukan ha, kemalangan yang berlaku kepada guru. Betul ke salah? Kalau ada kemalangan tak payah lapukkan ke? Salah. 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 Okey. Ha betul, memang menjawabnya salah. Gunakan bahan dan alatan dengan betul dan cermat. Betul. Betul. Betul ya? Okey, seterusnya ruang kerja mestilah mendapat pengudaraan dan pencahayaan yang baik. Ha, Adakah nak menjahit dalam gelap ataupun dalam ha, keadaan yang ha, terang? Betul. Betul. Betul jawapan dia. Okey. Ha jawapan dia betul. Ha yang akhir sekali boleh masuk ke bengkel jahitan tanpa kebenaran guru. Bolehkah silalah? Cikgu tak benarkan. Boleh. Ha kamu masuk. Tak boleh. Tak boleh. Ha jawapan salah. dia salah. Okey. Seterusnya kita tengok soalan nombor 4. Okey, kat sini ha, tadi pun cikgu dah tunjukkan beberapa Uh, contoh kancing ya, eh. Okey. Uh, butang. Okey, yang kedua B butang katup. C adalah cangkuk dan palang. Rajah satu menunjukkan jenis kancing. Okey, baca betul-betul kancing eh. Oh, butang dan kancing lain eh cikgu. Uh, kancing tu nama besar dia lah okay. maknanya butang ke zip dan sebagainya okay. uh, apa ni cangkuk dan palang tu termasuk dalam kancing lah. Okey, okey, okay. berdasarkan keterangan, padankan jenis kancing itu dengan menulis A, B atau C dalam ruang yang disediakan. Okey, siapa nak cuba kat sini? Aina boleh cuba Aina? <coughs> okey, Aina cuba Aina? Boleh, boleh. Hmm. Ibu. Tak nampak? Ah, oh, ini Okey. Nah, ini dah. Ready? Dah bersedia? Dah. Okey. Jawapannya? Uh, Jawapannya Tiga je. Sebut eh. Ah, ha, sebutkan. Nombor satu, B. Okey. Nombor dua. Nombor dua. Nombor dua, C. Okay. Nombor dua, C. Nombor tiga. Okay. Tiga. B. 3A. Okey, kita A, tengok jawapan Aina ni betul ke tidak ya. Okey. Oi, oh, tadi cikgu terlupa nak baca berdasarkan keterangan padangkan jenis kancing itu Aha. dengan menulis A, B atau C dalam ruang yang disediakan. Jadi kita tengok, okey, keterangan A, dia dengan jenis kancing. Okey. B tadi kan, betul lah Aina. Jawab. Mempunyai bahagian conek dan soket. Okey, itu butang katup. C. Okey, C. Okey, digunakan pada ikatan pinggang skirt dan seluar, itu cangkuk dan palang. Ah, ha, tanpa cangkuk dan palang ni kita nak pakai skirt atau seluar ni susahlah takut tertanggal. Dan yang terakhir, ah, ha, yang terakhir adalah A. butang sebab oh, ia terdapat dalam jenis bertangkai ataupun tanpa tangkai. Semua betul jawab ni. Alright. Ah, ha, bagus eh harap murid kat rumah pun dapat menjawab dengan betul. Okey. Okey, seterusnya soalan nombor 5. Nombor 5. Okey, berikut ah. adalah jenis fabrik. Okey, A kapas, uh -huh. B linen, uh -huh. C sutera dan D broket. Okey, soalannya padankan jenis fabrik itu pada kegunaan yang betul dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang yang disediakan. Okey, kita tengok kegunaannya. Okey dengan fabrik tersebut. Hmm, saya belum pilih siapa ya tadi. Ah Izani. Okey Izani boleh ah, cuba jawab. Izani nampak kan soalan tu? Seronok dia. Ah nampak nampak. Okey, Izani boleh teruskan menjawab. Uh, soalan nombor satu tu D. Hmm. Okey, okay, satu kedua. D. Hmm. Nombor dua A. Uh -huh. Okey. Nombor tiga Terusnya. B. Uh -huh. Okey. Nombor empat C. Oh. Alright. Okay. Kita tengok jawapan Izani betul ke tidak eh? Okey Izani sedia eh? Saya rasa cikgu buka je semua cikgu. aku. ah, itulah. Ah, laju sikit. ah, ya yeah, laju sikit. Ah, <laughs> Okey. Okey. Betul ke tu? Fabric yang Your mahal, broket betul. Kalau sesuai untuk betul. semua jenis pakaian ah, uh, adalah A kapas. Okey kain kapas ni banyak sangat digunakan dalam industri fashion ya. Uh, mm -hmm. Sebab ianya sangat-sangat selesa dipakai, sejuk, menyerap peluh. Okey kemudian ah, uh, Untuk apa ni apa ni barang-barang dalam rumah eh, kelengkapan, rumah okey B linen dan C fabrik yang mahal dan mewah adalah fabrik sutera. sutera, memang harganya sangat-sangat mahal Hai. lah sutera ni okey pandai semua dapat jawab dengan bagus okey betul oh semuanya <laughs> okey saya teruskan okay, cikgu Mira teruskan ya okey teruskan cikgu okey Ha ni yang saya cakap tadi pada Annie eh. Mm -mm. Ah ha, jenis-jenis mesin jahit. Ah. Okey ni dia punya rupalah. Rajah 2 okay. menunjukkan pelbagai jenis mesin jahit. Mm -hmm. Okey namakan setiap mesin jahit itu dalam ruang yang disediakan. Okey okay, jadi soalan ni murid terus jawab dia dalam kotak tu. Okey okay, sebelah mesin jahit tu. Okey yang pertama. Ada siapa-siapa nak jawab ataupun uh, cikgu teruskan? Boleh cikgu okay, boleh teruskan? Kita teruskan kita Aa. tengok sama-sama lah. Okey. Di sini, okay. ini adalah mesin jahit lubang butang. Uh -huh. Okey. Yang kedua, mesin jahit industri. Uh -huh. Okey. Yang ketiga adalah mesin jahit tepi industri. Tepi industri. Okey, kalau lihat ketiga-tiga mesin jahit ini adalah jenis industri. Okey. Okey. Okey yang cikgu dah explain tadi lah industri ha, tu ya kan. betul. Ha. Okey, kita dah masuk bahagian B. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita lihat dulu bahagian B dulu. Ush. Okey. Tengok kat sini, gambar apa tu? Okey, ah. Ha. gambar apa kat itu? Jari berdarah, cikgu. Ah, ha, jari berdarah. Rajah 3 menunjukkan jenis kemalangan yang boleh berlaku di bengkel jahitan sekiranya budaya kerja yang selamat tidak diamalkan. Betul hmm. kalau kita tak berhati-hati gunakan gunting, uh, mungkin jarum dan sebagainya, tercucuk pada jari dan berdarah. Jadi kita lihat dia punya apa ni? Soalannya, okey. Berdasarkan rajah 3, terangkan jenis kemalangan itu. Hmm. Ada siapa-siapa nak cuba? Uh, Haifa, kemalangan apa eh ya, tu? Luka kecil. Okey, luka kecil lah. Eh? Okey, kita lihat dia punya jawapan. Baik. Kalau kita uh, menjawab soalan bahagian B ni, kita kena tengok dulu markahnya. Uh, -uh. Okey, kalau dia punya ruang tu ada dua baris, maknanya kita punya jawapan pun panjang lah. Uh -uh. Okey. Uh, Mula-mula kena nyatakan dulu apakah jenis kemalangan tu luka. Lepas tu boleh terangkan sikitlah lah. Uh, apakah dia punya penerangan tentang uh, kemalangan tersebut? Luka terjadi apabila kulit atau daging bahagian badan terkoyak ataupun terpotong menyebabkan pendarahan. Okey. Okey. Kita lihat B, berikan dua cara rawatan yang boleh dilakukan kalau kita luka ni. Haifa nak jawab semua ke? Okey, kita tengok dulu jawapan nombor satu ya. Okey. Okey, kita boleh hentikan pendarahan dengan menekan pada tempat, tempat luka. Okay, yes, dan so. jawapan yang kedua adalah okey adalah kalau luka tu luka yang teruk uh, teruk kan uh, pendarahan tu tak berhenti kita boleh bawa mangsa terus ke klinik ataupun hospital untuk mendapatkan rawatan segera kadang-kadang ha. tu kalau gunakan jarum Uh, terutamanya menggunakan mesin jahit industri takut ter, uh, jarum tu dia boleh menembusi kita pun jari okay. Uh, dia boleh tercucuk oh. terus ah uh, ya yeah. sakitnya uh, baik saya tak pernah kena lah macam tu minta uh, tak jauh, jauh uh, okey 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 kita teruskan okey nyatakan dua langkah pencegahan kemalangan di tempat kerja ini sangat-sangat penting ya untuk kita tahu Okey, yang pertama, langkah keselamatan dan juga peraturan bengkel perlu dipatuhi. Maknanya masuk bengkel itu kena patuh betul-betul langkah-langkah keselamatan dan bengkel dan uh, jangan main-main dalam bengkel lah, terutamanya uh, peralatan yang tajam. Okey, murid-murid. Okey, jangan main jarum. Okey, jangan main gunting dan sebagainya bahaya eh. Okey, seterusnya menggunakan peralatan dengan cermat dan berhati-hati. Jadi, kalau kita berhati-hati dan membuat kerja mungkin kemalangan ni tidak akan berlaku lah. Okey, minta dijauhkan. Okey, soalan nombor dua. Okey, kat sini kita lihat jahitan tu kemas ke tidak? Murid-murid, jahitan tu apa yang berlaku pada jahitan tersebut? Okey, benang dia longgar. Eh? Okey, baik. Saya teruskan dengan jawapan dia. Ha, soalan dia dulu. Ha. Okey, berikan satu sebab perkara itu berlaku pada jahitan tersebut. Okay. Ha jadi bila kita menjahit ni kadang-kadang tu tak dapat nak dielakkan jahitan kurang kemas. Jadi mesin jahit ha, sebab kita tak uh, senggarakan kita punya mesin jahit dengan betul, dengan baik. Okey mungkin kita tak tak servis dan sebagainya, mungkin uh, salah masuk uh, benang, salah masuk jarum, oh. dia jahitan tu kurang kemas. Okey, B jelaskan dua langkah bagi memastikan jahitan mesin jahit sentiasa kemas. Okey. Okey, cikgu teruskan, memastikan gelendong dimasukkan dengan betul ke dalam sekoci. Okey, macam cikgu dah tunjuk tadi. Okey. Dan yang kedua adalah memastikan benang dipasang dengan betul pada mesin jahit. Ha, ini sangat pentinglah. Okey, dan terakhir sekali nyatakan dua cara untuk menyenggara mesin jahit. Menyenggara ni adalah servis lah. Okey. Okey, servis mesin jahit sekurang-kurangnya setahun sekali. Jangan tahu guna aja, guna kan? Ah ha. mesin nama-nama ha. rosak. Ni okay, macam manusia pun kalau kita buat aktiviti lebih pun kita akan sepenat kan? Ah. Mm -hmm. Sama juga macam mesin jahit. Okey. Meminyakkan mesin jahit mengikut keperluan agar ia bergerak dengan lancar. Okey, bukan ambil minyak sapu, dokumen pada mesin jahit tapi masukkan ke dalam lubang-lubang yang terdapat pada mesin jahit tersebut. Okey. Lihat lagi soalan. Satu lagi soalan kat sini, okey. Anda baru membuka sebuah butik pakaian. Sebagai pemilik butik, anda ingin menerapkan budaya kerja selamat bagi meningkatkan kesedaran keselamatan di tempat kerja dalam kalangan pekerja anda. Okey. A Terangkan tiga budaya kerja selamat yang boleh diamalkan di butik anda. B nyatakan dua peraturan keselamatan diri yang boleh diterapkan dalam kalangan pekerja dan C jelaskan peranan pertubuhan keselamatan sosial iaitu PERKESO kepada pekerja. Ha, ini ya 10 markah eh. Okey. Okey. Tengok jawapan dia. Okey, tiga budaya kerja selamat. Okey. Yang pertama menyediakan peti kecemasan dan sentiasa diperiksa supaya bahan dan ubatan tu masih boleh digunakan supaya kita menggunakan apa ni barang-barang ataupun ubat yang baru lah, okay, bukan ubat yang lama. Okay, mematuhi peraturan keselamatan diri, peraturan pengguna alatan dan peralatan elektrik serta peraturan bengkel. Dan yang ketiga mengamalkan kerjasama dalam memastikan keselamatan di bengkel jahitan. jahitan. Okey. Dua peraturan keselamatan diri yang boleh diterapkan dalam kalangan pekerja. Yang pertama, bekerja dengan tenang dan sistematik untuk mengelakkan kemalangan. Dan yang kedua, okey, kita mematuhi peraturan keselamatan di bengkel sepanjang masa. Okey. Yang terakhir, apakah peranan Pertubuhan Keselamatan Sosial iaitu PERKESO? Okey, PERKESO ni tugasnya adalah memberi perlindungan kepada pekerja yang ditimpa kemalangan semasa di tempat kerja dan juga ketika dalam perjalanan ke tempat kerja pergi dan balik. Okey. Okay. Okay. Selesai Ibu? Ah dah. Wow. Dah selesai dah ulang kaji okay. kita hari ini. Kita dah Uh, cover untuk bahagian A dan, dan juga, juga bahagian B. B. Okey, kita sebenarnya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Mira ah. sebab kita ngam-ngam je kita punya uh, perkongsian tips untuk jawab kertas peperiksaan Uh, subjek rekaan dan jahitan pakaian dengan cikgu Mira dan juga terima kasih banyak-banyak uh, kepada Google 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 murid-murid dalam talian ah uh, yang daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Curas gelak-gelak kan kita uh, akan nukil ilmu cebadu kat sini kan okey terima kasih juga kepada adik-adik yang menonton uh, terutamanya calon, -calon SPM uh, yang sedang menonton sekarang ini dan harapnya segala perkongsian daripada cikgu Mira dapat dimanfaatkan bersama jadi kita jumpa lagi di hari yang lain dalam Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye. Semua boleh lambai. Didik TV KPM. Saya lau mengisi ibu kepada Dering Chonglin Harapan saya untuk anak saya untuk SPM tahun ini adalah supaya anak saya Dering mahir dalam jahitan dan menjadi seorang pereka fashion yang terkenal. Saya Nurmala anak berupa nama kami, ibu kepada kedua anak berupa Morgan. Harapan saya untuk anak saya dalam SPM adalah dapat A dalam subjek art, JP dan memajukan dalam semua subjek dan juga dapat mengharumkan nama sekolah.